guys, jumpa lagi. Kali ni aku mancing santai je lah. Aku ingat pagi pun dah lambat kan. Apa pun safety first. Rezeki tu terpulang lah. Tengok kalau ada, adalah rezeki. Kalau tak ada, tawakal je lah. Okay guys, aku cuba ni. Kalau ada rezeki nanti aku tunjuk videonya. Jadi korang tak rasa boring kan tengok aku mancing. Okay guys. Becuk minggu ni. Nampak? Becuk minggu ni. Alhamdulillah. Simpan ni. Oh ni.